11 <تقلم> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، أهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوم عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا حكمتك وَانْشُرْ عَلَيْنَا مِنْ خَزَائِنِ رَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ اللَّهُمَّ نَوِّرْ قُلُوبَنَا بِنُورِ هِدَايَتِكَ كَمَا نَوَّرْتَ الْأَرْضَ بِنُورِ شَمْسِكَ أَبَدًا أَبَدًا بِرَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ Yang dimulakan barisan tuan-tuan imam, tuan-tuan bila, tuan-tuan sia, tuan-tuan sedang hadirin, hadirat muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama-tama kita teruskan panjatkan kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala dan sehingga ke hari ini Allah masih berikan kita kesempatan dan kelapangan kepada tuan-tuan untuk kita sama-sama berada di surau ini pada malam ini. Alhamdulillah atau nikmat yang Allah berikan yang mungkin pada masa ini ketika ini ramai lagi mereka yang masih kesibukan di mana-mana kesibukan di jalan raya kesibukan di tempat-tempat kerja dan mungkin ada lagi saudara-saudara kita yang mungkin belum lagi menunaikan solat maghrib tapi kita alhamdulillah Allah berikan nikmat kelapangan ya kelapangan dan ketenangan untuk kita sama-sama menunaikan ibadah solat maghrib berjamaah dan insyaallah kita sambung kuliah kita pada malam ini dalam bab tanda-tanda besar peristiwa menjelang hari kiamat. Tuan-tuan <coughs> sedang hadirin, hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah SWT Esok merupakan hari Arafah ya? Jadi disunatkan untuk kita berpuasa Tak puasa pun tak apa Dia sunat Tuan-tuan nak puasa, Alhamdulillah. Tak puasa, jangan bising-bising. Yang pula bila tuan-tuan puasa, sebut tanya orang. Kau puasa tak hari ni? Dia nak jawab pun, tak jawab. Tak puasa, segan pula. Jawab puasa, menipu. Yang kita pula, aku puasa. Padahal sepanjang lepas Ramadan ini, baru puasa sunat ini buat pertama kali. Tak action lah. Bukannya hari-hari puasa pun. Ya, Jadi benda sunat, nak buat, buat. Tak nak sudah, jangan bising-bising. Ya, Kita an anggap orang lain pun, buat dan orang lain lebih baik daripada kita. Yang kita rasa kita lebih baik daripada orang lain. Ya seperti mana disebutkan dalam sebuah uh, hadis ya, bangunkan ahli keluarga kamu agar mereka bersahur untuk berpuasa hari Arafah kepada Said bin Jubair rahimahutaala. Ya. Dan juga dalam hadis Muslim disebutkan dihapuskan dosa setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Dan juga bila kita berkaitan dengan hari raya, ya sama ada Idul Fitri atau Idul Adha, maka kita tidak lari pada takbir. Ya. Jadi untuk hari raya haji ini takbir dia lain sikit. Masa dia pun lain sikit berbanding raya puasa. Ya. Disebutkan takbir raya ada dua bahagian iaitu takbir raya mursal dan muqayyad. Takbir mursal iaitu takbir yang tidak terikat dengan solat waktu. Waktunya bermula maghrib malam raya hinggalah sampai sembahyang raya Idul Adha. Maksudnya sepanjang mula maghrib takbir raya sampai esok sembahyang Sepanjang malam tuan-tuan nak bertakbir pun tak ada masalah. Itu takbir mursal yang tidak terikat dengan solat. Satu lagi takbir muqayyad iaitu yang terikat dengan solat. Ya. Selepas maghrib kita takbir. Itu takbir muqayyad. Tapi bila selepas solat sunat, ba'diyah, duduk-duduk kita takbir, itu takbir mursal. Yang takbir muqayyad pula dia bermula daripada sembilan Zulhijjah Maknanya besok Kita raya hari Kamis sepuluh Zulhijjah Mula takbir Uqayat ini mengiringi solat bermula sembilan Bermakna esok subuh dah mula takbir Jangan pula Tuan-Tuan terkejut Kalau besok subuh imam Biasanya Ustaz Siddiq kan pagi. kalau dia takbir Jangan Tuan-Tuan terkejut pula Ustaz belum Raya, kenapa dah takbir? Memang dia bermula Sembilan Zulhijjah, subuh Dah bermula takbir Mengiringi Solat sepanjang lima hari Bermula sembilan Zulhijjah Sepuluh Zulhijjah Sebelas Zulhijjah Dua belas Zulhijjah, tiga belas Zulhijjah, maknanya lima hari kita bertakbir Dan berakhir pada tiga belas Hari bulan Zulhijjah itu, waktu asar last maghrib dah tak ada Artinya tu antara takbir mursal dan muqayyad dan muqayyad ini ber, berpanjangan sepanjang lima lima hari. Ya, Mudah-mudahan ha, sedikit perkongsian perkongsian ini memberi manfaat kepada tuan-tuan. Baik, kita masuk dalam pengajian kita pada malam ini. Baik, kita masih membicarakan tajuk besar dia iaitu nampak apa patut saya tanya. Oh, tajuk saya ialah memanglah apa kita membicarakan tentang dajjal. Ya, eh, dajjal. Baik. Di antara fitnah dajjal yakni ia berkata kepada orang Arab kampung Bagaimana pendapatmu jika aku membangkitkan ayahmu dan ibumu? Apakah kamu akan bersaksi bahawa aku ni dajjal? Aku ni Tuhan kamu? Dajjal pula ya. ya. Maka Dia menjawab, ya, kemudian ada dua syaitan yang menyerupakan diri dengan ayah dan ibunya. Lantas keduanya berkata, wahai anakku, Ikutilah dia. Sesungguhnya dia adalah Tuhanmu. Okay. Jadi, bila mana Dajjal berada di kalangan orang-orang Arab kampung. Seperti mana yang kita telah jelaskan sebelum ini. Yeah. Kita ulang kembali bahawa pengikut, pengikut Dajjal itu ialah orang-orang Yahudi, orang-orang Ajam, orang Turki, orang-orang yang golongan Kam, orang kampung dusun ya, Kampung dusun, orang yang lemah Dari segi intelektual dan juga kaum Wanita, jadi kisah ini Di mana menunjukkan bahawa Dajjal itu berada Di kalangan orang-orang Arab kampung Yang lemah akal fikirannya Lemah intelektualnya Bila mana Dajjal katakan Apa pendapat kamu jika aku hidupkan Ayah dan ibu kamu Adakah kamu percaya aku ni Tuhan kamu Mereka kata, ya kami percaya mereka orang yang lemah fikirannya. Tidak mampu berfikir dengan panjang. Mereka mengiyakan saja apa yang Dajjal kata. Dan kemudian pula, maka muncul dua orang, dua, dua orang pula ya. Dua syaitan, dua ekor syaitan muncul. Menyerupai ayah dan ibu mereka. Lalu berkata kepada mereka bahawa ikutlah dia ini. Maksudnya Dajjal ini. Kerana dia adalah Tuhan kamu. Ya. Baik, sedangkan kaum wanita yang banyak mengikutinya disebabkan oleh mudah terpengaruh daripada orang-orang Arab kampung di samping kebodohan mereka. Ya, selain orang-orang kampung, Arab kampung, wanita juga antara orang-orang yang mudah terpengaruh dengan dengan dajal. Dalam sebuah hadis riwayat Ibnu Umar, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Dajjal akan turun di lembah air Marqanah ini. Oi, Markonah nama Arab rupanya. Kalau dari segi bahasa Arabnya, yang zilud dajalu fi hazi hisa bekhoti bi murkonah. Murkonah kita sebut bahasa Melayu Markona. Dah macam bahasa Melayu. Kan? Siti apa? Siti Markona namanya. Bukan mur murkona itu bahasa bahasa Arab. Kita kita bahasa Melayu kata dajemu buat dajal. Rupanya bahasa Arab dajal. Bila sebut dajal, benda yang tidak baik Itu semua Arab Mana markonah pun bahasa Arab Berbunyi Ya? Yeah. Satu lembah air Maka orang yang datang Kepadanya kebanyakan Kaum wanita Sehingga seorang daripada mereka Menemui sahabat karibnya Ibunya, anak perempuannya Saudara perempuannya, ibu saudara Menegurkan hati mereka kerana kuatir mereka akan pergi menemui Dajjal. Sebab Dajjal berada di situ di lembah air ini, maka mudahlah orang-orang wanita ini terpengaruh. Ya? Jadi bimbang di sebab sini, ya, sahabatnya ibunya anak perempuan, saudara perempuan, ibu saudara ya, yang mungkin terpengaruh dengan Dajjal ini. <tuh> Baik. Terdapat masuk fitnah dajjal. Fitnah dajjal merupakan fitnah paling besar di antara fitnah-fitnah yang ada semenjak Allah menciptakan Adam hingga datangnya hari kiamat. Sepanjang Nabi Adam muncul hingga hari kiamat, fitnah dajjal adalah al-fitnah yang paling, paling besar. Hal ini disebabkan Allah memberikan hal-hal luar biasa kepadanya yang memukau dan membingungkan akal fikiran. Sebab Allah berikan Dajjal banyak kelebihan Sehingga di sini disebutkan Membingungkan akal fikiran manusia Nak memikirkan kehebatan Dajjal Apa dia punya kehebatannya? Dalam riwayat-riwayat disebutkan bahawa Dajjal memiliki syurga dan neraka Maka syurganya itu adalah neraka Dan nerakanya itu adalah syurga Sebab apa tuan-tuan? Sebab kita tahu kan Dajjal ini dia membawa kesesatan. Dah kata dajal, dajemuan, Dajal tu bawa kesesatan. Siapa yang ikut memang kena dajal lah. Dah tahu namanya pun dajal. Sebab apa dia ikut dajal tu? Bila kita ikut, dia hanya menunjukkan apa kebaikan untuk mempengaruhi orang ramai. Tetapi sebenarnya dalam kebaikan itu, mereka dibawa ke arah kerosakan. Jadi bila disebut dalam apa pada Dajjal itu ada syurga yang sebenarnya neraka. Dan neraka itu sebenarnya syurga. Maknanya bila kita ikut Dajjal, dia beri kemewahan, dia beri kesenangan, dia beri pangkat darjat. Tapi sebenarnya itu jalan menuju ke neraka. Bagi mereka yang menentang Dajjal, mereka akan menerima kesukaran, kesusahan, kemiskinan. Tapi itulah jalan menuju ke syurga. Sebablah disebut di sini, syurganya adalah neraka dan nerakanya adalah syurga. Dia memiliki sungai-sungai air dan gunung-gunung roti. Apa ibarat ini? Ya. Kita tahu biasanya kalau dulu sungai-sungai ini adalah sumber sumber perairan untuk tumbuh, tumbuh menumbuhkan tanaman pertanian. Ya. Maknanya dia menguasai ekonomi kita lawan dia, ekonomi kita hancur. Kita ikut dia, kita diberi ekonomi yang bagus. Dan juga menguasai gunung-gunung roti. Ini juga boleh diibaratkan sebagai dialah yang memegang tampuk kekayaan. Dibagi rezeki yang banyak. Kau ikut, aku beri rezeki kekayaan yang mewah. Kamu entah lawan, kamu akan miskin, papa ke dana ya, tu dikatakan dia memiliki sungai-sungai dan juga gunung-gunung roti. Orang Arab makan roti kan. Kalau di orang Arab, -Arab ni orang Melayu mungkin hadis akan bertukar. Jadi gunung-gunung beras. Mungkin begitu tapi sebab ini ya kaitan dengan orang Arab biasanya dia makan roti. Dia memerintahkan langit untuk menurunkan hujan, lantas hujan pun turun. Dia memerintahkan bumi untuk menumbuhkan tumbuh-tumbuhan lantas tumbuhan pun tumbuh dengan menghasilkan hasilan yang buahnya yang lebat-lebat. Dia melintasi bumi dari satu tempat ke satu tempat dengan begitu cepat luar biasa bagaikan hujan yang ditiup angin kencang serta kejadian-kejadian luar biasa yang lain. Ini disebutkan ya, antara kelebihan-kelebihan Dajjal. Bukan cerita kosong tuan-tuan. Di bawah ni ada hadis-hadisnya. Hadis Soheh hadis yang menceritakan tentang kelebihan ni. Antaranya ialah hadis daripada Imam Muslim daripada Huzaifah radhiyallahu anhu. Ya, bila Imam Muslim ini adalah hadis Soheh. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ad-dajjalu a'warul 'ainil yusra Yufalushira ma'ahu jannatun wa narun fa naruhu jannatun wa jannatuhu nar. Dajjal itu buta matanya sebelah kiri. Eh, kita sebelum pernah pernah lihat ada hadis mengatakan sebelah kiri, ada hadis mengatakan sebelah sebelah kanan. Ya, eh, tapi hadis yang kuat sebelah kanan. Dua-dua ada hadis. Ah uh, tu kadang-kadang kita nak kata perkara perkara dajal ni bendanya tak jelas. Benda kalau jelas senang tuan-tuan benda dajal ni. Hadis terangkan betul-betul dajal begini, alamatnya begini, tempat tinggalnya begini. Senang orang cari. Ini perkara-perkara dajal ni dia punya hadis bermacam-macam dan pelbagai sehingga tidak dapat dipastikan yang sebenar-benarnya. Ya, okay. pelbagai andaian dan spekulasi sehingga ulama sendiri pun berbeza-beza pendapat. Baik, mata buta mata sebelah kirinya, rambutnya kerenting, mempunyai syurga dan neraka, maka nerakanya adalah syurga dan syurganya adalah neraka. Ya, ini hadis sahih riwayat Imam Muslim daripada Huzaifah. Kemudian hadis yang lain daripada Imam Muslim juga dan juga daripada Huzaifah. Maknanya daripada apa perawi yang sama tapi hadis yang berbeza. Nabi SAW bersabda, La na'a'lamu ima ma'ad-dajjali minhu ma'ahu nahrani yajriyani ahaduhuma ra'yul aini ma'un amiyadu wal akharu ra'yul aini narun ta'ajjaj fa'amma adarakna ahadun fal ya'tin nahrul ladhi Ya rahu narun wal yughmit thumma yutati rahsahu fayashrabu minhu fainahu maun baridun Sesungguhnya aku lebih mengetahui apa yang menyertai dajjal. Ia akan bersama dua buah sungai yang mengalir. Yang satu kelihatan mengalir air dan satu lagi kelihatan mengalirkan api yang menyala-nyala. Maka dalam ia mendatangi sungai yang kelihatan berisi api Dan dalam ia pejamkan matanya Kerana yang nampak api itu adalah air yang dingin ya? Bersama Dajjal ada dua sungai Satu kelihatan sungai mengalir air Satu lagi kelihatan api yang mengalir Maka ketika mana Dajjal ha? mencari pengikutnya sudah pasti pengikut akan mencari air Dan ia akan sesat Sedangkan hadis ini mengatakan Carilah api Masya Allah Masuk sungai api Apa disebut Hendaklah ia pejamkan matanya Kerana yang nampak api itu Sebenarnya adalah air yang Yang dingin ha? Pak Dajjal nak menipu saja Ya, dia nak membawa kesesatan kepada manusia. Ha? Maka kita kena harungi yang kita nampak itu api. Tapi sebenarnya adalah air yang yang dingin. Soh eh? Imam Muslim. Kemudian hadis An-Nawas bin Sam'an. Satu hadis yang agak panjang. Saya baca dia punya makna saja. Ya. Bahawa para sahabat bertanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengenai Dajjal, Wahai Rasulullah, berapa lamakah ia tinggal di bumi? Beliau menjawab, selama empat puluh hari. <coughs> sehari seperti setahun, sehari yang lain sehari seperti sebulan, dan sehari seperti sejumaat yang di seminggu dan hari-hari lainnya seperti hari-harimu. Mereka bertanya, bagaimana kecepatannya di bumi? Baginda menjawab, seperti hujan yang ditiup angin kencang, lalu ia mendatangi suatu kaum dan diajaknya kaum itu. Kemudian mereka mempercayainya dan memenuhi seruannya. Lalu ia memerintahkan langit untuk menurunkan hujan Maka langit pun menurunkan hujan dan memerintahkan bumi untuk menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Dan bumi pun menumbuhkan tumbuh-tumbuhan dengan leluasa sehingga binatang-binatang ternak menjadi gemuk-gemuk dan berlemak. Hari sini belum habis lagi ya. Eh? Banyak lagi. Cuma saya hurai sikit hari yang yang ni. Ini isi yang pertama. Ya. Yeah? Bila mana Dajjal menemui suatu kaum diajaknya, diserunya. Ya. Kemudian mereka mempercayai, mereka mengikut, maka Dajjal pun kata dia turunkan apa hujan daripada langit, diperintahkan hujan turun daripada langit ke bumi dan akhirnya bumi menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang segar, tumbuh-tumbuhan pun mengeluarkan buah-buahan dan binatang pun gemuk-gemuk berlemak ha, kita begitu sambung hadis lagi kemudian ia mendatangi kaum yang lain pula kaum yang kedua tapi kaum yang pertama ikut dibagi kemewahan dibagi hujan dibagi tumbuh-tumbuhan segar dibagi ternak-ternakan yang gemuk-gemuk okey sebab dia ikut kemudian dia bagi kaum yang kedua lalu diserunya seperti tadi namun mereka menolak lantas ia berpaling dari mereka ya maksud dajjal tu marah kemudian tanah mereka mendadak menjadi kering tiada mereka memiliki harta dan ia melewati tanah yang kosong sambil berkata kepadanya keluarlah perbendaraanmu lalu keluarlah perbendaraan mengikutinya seperti sekumpulan lebah ya yeah. kumpulan kedua ni dajal jumpa menyeru mereka, mereka tolak, mereka tak terima. Hang pergi jauh, mudajemu, pergi jauh-jauh. Maka, dajabul paling, oh, hang lawannya. Maka mereka menerima pada tanahnya kering kontang, tumbuhannya mati, binatang pun mati. Ya. Dan dajal menyeru perbendaraan. Kalau saya, kalau kita fikirkan perbendaraan ini adalah mungkin kekayaan diseru kekayaannya keluar. Ya. Maka keluarlah harta benda kekayaan itu keluar mengikut dajjal. Ah, cuba tak tahu bagaimana cara dia membawa ya diserunya keluar perbendaraan lalu keluarlah mengikut dajjal seperti mana sekumpulan lebah. Lebah kan dia seolah-olah ber bertebaran berkejaran untuk mengikut dajjal. Ya. Hmm? Dah mereka dah menerima apa kemarau ke, apa kekeringan pokok mati buah mati binatang mati yang ada pula sedikit harta itu lari semua ikut dajjal ini kesan bila melawan dajjal tu kaum yang kedua tak habis lagi hadiah ada lagi ni satu perenggan lagi Kemudian Dajjal ini memanggil seorang pemuda yang gemuk. Lalu ditebasnya dengan pedang Terpotong menjadi dua Sama ada dia potong tengah Kita pun tak tahu Atau potong atas ke bawah Dia cuma kata belah terpotong dua nah, Dia tak kata pada atas ke bawah Atau pada tepi ke kanan ke kiri ya. Dan dipisahkan antara kedua potongan itu Lalu dilontarkan sejauh pa, apa sejauh panah bun, apa busur panah. Kita standard kalau memanah jauh mana? Berapa meter? apa yang biasa memanah? Ha, maka sejauh itulah diandai diandaikan apa dua anggota yang dah terbelah ni dicampak sejauh biasa busur panah itu bila dilontar jauhnya. Kemudian dipanggil. Ini dah dilontar dah terbelah dua ni. Dah mati dah dia panggil. Maka dia datang semula, hidup semula dan wajahnya berseri. Sebab kita pernah dengar kan, Kehidupan Dajjal boleh menghidupkan orang yang mati kan. Itu ha. contoh apa Mati, dah terbelah, boleh hidup. Hebat. ni hadis Ya. Ha. Datang sambil muka berseri dan ketawa. Sahih Muslim. Tuan-tuan boleh cari. Dalam Sahih Muslim ada hadis ni. Yeah. Okay. Ya. Okey. saya baca hadis Imam Bukhari pula. Imam Bukhari ni dia menceritakan lanjutan daripada cerita yang tadi. Yang tadi ni Imam Muslim yang cerita pasal dajjal jumpa kaum pertama, dajjal jumpa kaum yang kedua, dajjal membunuh seorang yang gemuk di belah dua, akhirnya hidup balik. Itu hadis Imam Muslim. Kemudian hadis yang lain pula Imam Bukhari pula. Dia menceritakan lebih lanjut tentang lelaki tadi yang dibunuh tu. Ha ya. Yeah. Makni masih menceritakan lelaki yang sama tapi imam lain. Tadi Imam Muslim yang di Imam Bukhari daripada Abu Sa'id Al-Khudri. Ya, yeah. ha, nak bagi faham ni. Yang tadi Imam Muslim daripada Nawas bin Sama'an. Cerita selanjutnya ni Imam Bukhari daripada Abu Sa'id Al-Khudri. Apa ceritanya? tentang lelaki tadi yang dibunuh dajjal tadi tu bukan kaleng-kaleng punya orang tuan-tuan disebutlah hadisnya lelaki yang dibunuh oleh dajjal itu tadi adalah termasuk orang yang terbaik yang keluar daripada Madinah untuk menghadapi dajjal maknanya mungkin dia panglima angkatan tentera ah huh? pahlawan mat kilau mungkinlah diandaikan dia adalah orang yang hebat sebab dia kata adalah orang yang terbaik yang keluar daripada Madinah untuk menghadapi Dajjal. Tapi Dajjal dengan senang-senang saja, -senang saja belah dua. Ha. Ha. Nombor hebatnya Dajjal. Ya? Yeah. Dia kata orang yang terbaik dari Madinah menghadapi Dajjal, lalu ia berkata, ini sebelum dibunuh ni. Sebelum dibunuh. Aku bersaksi bahawa engkau ni Dajjal yang telah dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya. Lalu Dajjal pun menjawab, "Apa pendapat engkau?" Mungkin dia datang tu orang yang dibunuh ni sebelum dibunuh dia datang mungkin dengan kawan dengan dia punya bala tentera kan. Takkan ketua tentera datang seorang-seorang. dia kalau panglima datang mesti ada dia punya bala tentera dia, pahlawan-pahlawannya. Jadi Dajjal pun tanya, Hang semua ni kalau aku bunuh dia ni eh, Aku bunuh dia ni Kemudian aku hidupkan kembali Adakah korang semua percaya Aku ni Tuhan eh? Maka mereka menjawab Tidak Sebab kita tahu mereka memang datang Nak melawan Dajjal Jadi bila Dajjal kata aku aku bunuh dia ni Ketua Hang ni Hang pas semua percaya tak aku ni Tuhan Mereka jawab tidak kami tak akan percaya engkau ni Tuhan. Kemudian Dajjal pun bunuh orang tadi itu. Yang dikatakan orang gemuk yang yang dibunuh Dajjal dibelah dua. Ya. Lalu dihidupkan kembali. Ini hadis Sahih Bukhari dalam bab uh, apa? Kitabul Fitan bab la yadkhul la yadkhulu dajjal al-Madinah. ada dalam Sahih Bukhari. Dan telah disebutkan di muka riwayat Ibnu Majah dari Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu yang menyebutkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai dajjal bahawa di antara fitnah dajjal ialah ia berkata kepada orang Arab kampung uh, Bagaimana pendapatmu jika aku bangkitkan ayahmu dan ibumu? Adakah engkau bers mau bersaksi bahwa aku adalah Tuhanmu? Orang itu menjawab, ya. Oh, ini cerita, -cerita ini sama seperti tadi. Ha, sama. Diulang semula. Ini yang tadi, yang orang apa Arab kampung, yang mana disebutkan bila aku hidupkan mak ayah kamu, kamu percaya? Ya. Kemudian muncul pula dua ekor syaitan yang menyerupai mak ayahnya, dan mengatakan kepada mereka ikutlah dajjal ini sebab dia adalah tuhan tuhan kamu. Okey. Jadi kita mohon keselamatan kepada Allah Taala dan kita mohon perlindungan daripada segala fitnah dajjal. Baik, kita teruskan. Jawapan terhadap orang yang mengingkari munculnya Dajjal. Telah disebutkan beberapa buah hadis yang menunjukkan kemutawatiran. Berita akan munculnya Dajjal pada akhir zaman. Bila sebut kemutawatiran, Tuan-tuan ingat lagi tak apa itu mutawatir? Mutawatir ini adalah satu keadaan di mana hadis-hadis yang berantayan, berentetan. Dengan jumlah yang banyak yang tidak memungkinkan berlakunya penyelewengan dan tidak mungkin mereka berpakat untuk menipu hadis. Eh? Sebab bila mutawatir ni mungkin satu kisah itu hadisnya banyak sama ada hadis tu matan yang sama daripada perawi yang berbeza ataupun uh, matan yang berbeza tetapi maknanya yang sama. Kadang-kadang ada hadis banyak. Eh? Tapi maksudnya yang sama. Jadi bila benda tu banyak, mana mungkin mereka berpakat nak membuat satu penipuan kepada Rasulullah. Sedangkan dalam hadis sahih, satu hadis saja sahih kita dah boleh ambil. Apatah lagi kalau cerita tu banyak. Riwayat-riwayat cerita benda yang sama. Ya, eh? sama ada perawi yang sama atau perawi yang lain cerita yang sama banyak. Maka tidak mungkin mereka membuat penipuan. Sudah pasti cerita Dajjal ini adalah cerita yang betul. Sebab banyak hadisnya, banyak rawinya. Bila banyak, maka ia jatuh sampai ke tahap mutawatir. Hadis mutawatir adalah hadis yang sahih. Yang kita boleh ambil tiada keraguan. Okey, Itu dari segi mana mutawatir. Walau bagaimanapun, masih ada lagi ulama-ulama yang masih mempertikaikan. Walaupun banyak hadis cerita tentang Dajjal, hadis-hadis sahih, tapi mereka tak mereka masih tak melihat ini sebagai satu perkara yang betul-betul maksud secara harfiah. Mereka mengambil makna yang sebaliknya. Ya. Okay. Sebab banyak hadis yang menceritakan tentang Dajjal itu secara hakiki dan peribadi. Kita baca semua ni kan. Bila Nabi sebut dajjal itu mata buta sebelah, dahinya luas, rambutnya kerenting, dadanya bidang, kulitnya cerah, badan macam orang Israel. Ya. Mana seolah-olah ia adalah satu individu. Satu manusia atau satu makhluk yang hidup. Tetapi ada ulama' Yang tak menerima Mereka menerima dajjal Tapi bukan berbentuk individu atau manusia Tapi mereka menerima dajjal itu sebagai satu Organisasi Satu persatuan Satu institusi Satu lambang Satu simbol Yang mana perangainya Sifatnya seperti dajjal ha, Mungkin satu organisasi Yang membuat kejahatan ha, Mana ada ulama' memikir, membayangkan begitu Mengatakan begitu Mereka tak percaya tentang Dajjal itu satu individu Mereka percaya Dajjal ini satu Institusi Organisasi Yang sifatnya macam Dajjal Buat kerosakan Buat kejahatan Contohlah kita boleh kata Persatuan yang bernama Illuminati Persatuan ini memang membuat Kerosakan Kejahatan Dan mungkin inilah semuanya Dajjal Mengikut pendapat Sebagian ulama' Kita tak kata semua mana ulama pun berselisih pendapat. Boleh faham ya saya cakap ni? Boleh faham ya? Uh, tak faham angkat tangan. <laughs> uh, maknanya walaupun banyak hadis yang menerangkan tentang tentang kepribadian dajal secara jelas tapi masih ada ulama yang tak terima dajal itu satu individu, satu manusia, satu jasad, satu makhluk yang hidup. Tapi mereka mengatakan Dajjal itu satu organisasi, satu badan pergerakan, satu lambang dan sebagainya yang menggerakkan perbuatan-perbuatan jahat seperti perang Dajjal. Nah, tu masuk begini. Siapa antara mereka? Antaranya ialah Syekh Muhammad Abduh. Syekh Muhammad Abduh berpendapat bahawa Dajjal itu hanya lambang kebohongan dan keburukan-keburukan belaka ya, yeah. lambang organisasi ya, yeah. yang membuat keburukan saja. Tidak wujudnya manusia itu. Begitu juga dengan pendapat Syekh Abu Ubayyah. Ya. Yeah. Dia juga berpendapat bahawa Dajjal hanya sekadar petanda yang membuat kebatilan. Bukan wujudnya seperti mana manusia daripada keturunan anak Adam. Ini dua ulama yang tidak menerima. Sebab tu, ya sebab tu kalau kita lihat tuan-tuan pernah dengar tak organisasi yang disebut HARP Antenna Transmitter. H A A R P, HARP Antenna Transmitter. HARP ini maknanya ialah High Frequency Active Oral Research Program yang mana ia ada satu gabungan NASA dan PBB. NASA ni USA lah, Amerika dan PBB. Di mana letaknya? Di Alaska atau juga di Peru. Dia ada beberapa tempat. Apa hebatnya harap ni? Harap ini boleh mencipta bencana boleh membuat ribut taufan. Boleh membuat kemarau. Boleh membuat gempa bumi. Sebab itulah kes yang mana Turki dulu masa Tuan-tuan ingat tak beberapa bulan lepas yang Turki gempa bumi teruk? Ada juga yang mengatakan Turki ini hanya menjadi mangsa harap ini. Sebab Barat memang nak jatuhkan Turki. Maka dibuat gempa yang teruk. Hancur. Bangunan banyak jatuh. Eh? Kematian. Sebab hebatnya ciptaan mereka ni sehingga boleh sehingga bencana alam pun boleh dibuat dicipta. Tu dikatakan mana hujan panas kemarau, tsunami boleh dicipta oleh mereka. Dan ini adalah contoh-contoh apa yang dajal buat. Dajal juga boleh mendatangkan kemarau, gempa bumi, tanah subur. Jadi kalau itu perangai yang sama, tak mustahil bagi ulama yang mengatakan bahawa dajal itu adalah organisasi. Seperti ini. Ini adalah dajjal. Betul tak tuan-tuan? Ya. Yeah. Hebatnya. Sehingga alat ini boleh membuat gempa bumi tsunami. Satu lagi yang dinamakan LHC. Large Hydron Collider. Terletak di Switzerland. Dia sedang mengorek bumi punya dalam bumi dia boleh korek nak tengok apa yang ada di dalam di dalam bumi dan juga ada yang disebut dengan tiga dimensi berasaskan hologram iaitu satu pancaran di kaki langit sehingga menampakkan seolah-olah di langit tu nampak kesa setengah terbang nampak kuda bawa apa apa macam Merry Christmas tu apa yang kuda terbang bawa yang janggut tu Merry Christmas lonteng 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 bawa loceng <laughs> Asanta ah, Claus aku nak tahu apa yang berjanggut putih tu <laughs> ah. mereka boleh buat teknologi mereka boleh menampakkan seolah-olah kita akan tengok Ish, apa di langit tu kita akan rasa terajuk sebab so, mereka mampu buat begitu. Apa disebut? Tiga dimensi berasas hologram. Pancaran di kaki langit seperti Yesus di langit. Atau, uh, Santa Claus ke. Atau mungkin nampak gambaran macam uh, malaikat ke. Dengan kepaknya ke. Uh, nampak malaikat. Itu yang kadang-kadang keluar dalam dalam FB. Nampak malaikat bayang-bayang orang ambil gambar. Itu mungkin mereka yang pancarkan seolah-olah nampak macam real tapi itu adalah teknologi mereka untuk menampakkan benda-benda tu di langit kita nampak masya-Allah ha, ya tapi mereka boleh buat dan mungkin dan inilah antara contoh sebenarnya banyak saya ambil sebahagian saja ya daripada data-data ni ya nak menunjukkan tentang bagaimana ulama yang tidak menerima dajjal itu sebagai individu tapi mereka menerima dajjal itu sebagai satu organisasi dan dah terbukti sekarang organisasi organisasi ini mampu membuat apa yang dajjal buat nah, ya. jadi kita berhati-hati dengan organisasi ini tinggal satu minit memang ngam ngam saya nak berhenti pun ya? Yeah. Uh, jadi itulah uh, apapun macam Illuminati kita kena berhati-hati itu salah satu organisasi yang bahaya yang merancang untuk menghancurkan Islam. Tuan-tuan tahu kumpulan search? S-E-A-R-C-H Dalam dalam tulisan C-S tu, soalan S tekan-tekan S tu ada satu lambang mata. Itu lambang Illuminati. Ya? Sebab itulah pernah digegarkan gegarkan negara, kalau tuan-tuan masih ingat ketika mana AJL yang ke 24 tahun 2009 masuk kumpulan cert dia memaparkan lambang kumpulan tu cert tu besar dia nampak dia punya gambar matanya tu dia benar-benar illuminati dia kita boleh tahu gambar mata gambar tiga segi piramid ya gambar macam apa gerbang dan gambar macam apa petak-petak dam tu, hitam putih tu. Itu semua adalah lambang-lambang. Dan masa dia buat konsep tu memang nampak. Semua tu ada gambaran tu. Sehingga dia dikecam. Seolah dia adalah bangkit Illuminati. Kalau oh, tuan-tuan masih ingat lah. Tapi tuan-tuan saya yakin tak ikut kebanggaan tu. Tuan-tuan semua hebat-hebat, baik-baik tak tengok TV. Ha, uh, tu yang tak tahu ke ni. Ataupun tahu tapi buat-buat tak tahu. Saya <laughs> cuma cerita berdasarkan uh, kes tu pernah berlaku dan saya ingat tu saya nak beri contoh. Tu bahaya kumpulan Illuminati. Allah wa alam. Ada soalan? Ada ya? Tapi yang soalan pula. Ustaz oh, tahu juga cerita tu search je? Saya tahu lah. Aku mula bukan saya tak tahu. Sikit-sikit ha. tahulah tahu lah. Taklah banyak. Kita baca suat khabar kan. Dia tahu lah sikit-sikit. Wallahu alam yang baik daripada Allah SWT yang lemah di sini sendiri. Saya akhirnya baca antara sebi kafara dan surah Al-Asr. سبحانك اللهم وبحمدك سبحانك اللهم وبحمدك اشهد لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم اخر الكلام والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته Oh